Tetapi apabila brother ni test kepada Xbox Series X, saya boleh kata 95% susahlah dia nak drop 60 FPS. Hello, Assalamualaikum, selamat datang ke Cikgu Ulwan, siapa dengan saya Ulwan. Hari ni kita nak sembang berkenaan dengan ada certain YouTuber international yang dah dapat Xbox Series X dan mereka dah test setakat ni 3 benda. Yang pertama, loading time, dan yang kedua adalah feature quick resume. Dia nak berpindah daripada game pertama kepada game kedua tanpa perlu tutup konsol tu, kemudian dia boleh resume macam kita guna emulator. Dan feature yang paling highlight masih lagi pada backward compatibility antara konsol generation sekarang, boleh main game lagi. Misal kata Xbox One X, Xbox One, Xbox 360 dan juga Xbox yang first, which is tahun 2002 dan juga 2003. Dan saya nak bagi tahu siap-siap, memang Xbox Series X ni adalah konsol yang the most powerful lah setakat ni, okay? Mungkin in terms of games, saya rasa macam gameplay ke apa tu semua kan, graphics detail, saya rasa by the time PS5 keluar, saya rasa PS5 masih lagi the king of the throne lah in terms of gameplay tu semua. Cumanya in terms of long term dan juga kata apa, keberbaloian nak beli konsol untuk bermain game yang sejumlah 500 games daripada Xbox Series X yang later sampailah kepada Xbox yang first, dalam keadaan korang boleh upgrade kepada misal kata 4K 60 kan. Kalau korang tengok testing dalam screen saya ni kan, ada certain game yang mana Xbox One X dia ada 2 graphic setting yang korang boleh buat. Biasanya mode yang pertama 4K high quality, ataupun satu lagi option yang korang boleh pilih adalah Full HD performance mode. Bermaksud game tu akan run secara Full HD tetapi dia boleh crank sampai 60 FPS berbanding dengan 4K tadi kan. 4K tapi hanya cap kepada 30 frames per second. Dan setakat ni YouTuber yang bernama Digital Foundry, which is pada saya adalah tok guru saya in terms of technical console, hardware PC tu semualah dekat sini mereka dah test beberapa games macam dalam screen saya ni Tomb Raider kan, ataupun macam Monster Hunter World, Hitman, yang mana Xbox One X struggle gila untuk play sesebuah game tu untuk dapatkan at least 60 frames per second. Tetapi apabila brother ni test kepada Xbox Series X, saya boleh kata 95% susahlah dia nak drop 60 FPS. Walaupun Xbox One X ni hanya boleh main Full HD up to 60 frames per second, melainkan game-game macam Hitman ni dia boleh push 4K uncapped frame rate. Bermaksud kita boleh test Xbox Series X punya hardware lah. Memang susah gila nak deep below than 60. Dia boleh deep lah bawah daripada 55 frames per second. Tapi nak cakap very solid work lah kan, disebabkan architecture Xbox Series X berbeza dengan architecture Xbox One contoh. Berbeza pula dengan Xbox 360. So in order untuk tim Microsoft dan juga Xbox memastikan setiap game-game yang sebelum ni boleh dimain secara rapi kan, dia sebenarnya sangat-sangat susah untuk dibuat. Bukan kerja senang you guys. Korang rasa macam senang je nak playback apa game-game lama kan, sebab hardware sekarang dah power. Saya faham hardware sekarang memang power, cumanya in order untuk kita pastikan kelancaran untuk kita bermain game lama, dia ibarat macam emulator lah guys. Kalau korang ingat dulu zaman-zaman PS1 kita ada EPSXE ke apa something like that untuk kita main game PS1 dulu. Misal kata macam PCSX2, dia develop emulator tu tak silap saya 10 tahun baru boleh, orang kata apa, boleh main game PS2 lebih kurang 85% secara smooth. Tetapi sampai sekarang ada lagi certain games yang tak boleh nak run pun game. Nak cakap nak buat sesebuah emulator untuk memain kepada konsol yang generation lama sangat susah sebenarnya. Kita boleh tengok sendiri contoh macam emulator pada PS3, RPCS3 tak silap saya, masih lagi struggle untuk play game PS3 walaupun hardware PC misalnya kata kita gunakan RTX 2080 Ti itu semua. Tapi disebabkan software implementation dia tu memerlukan orang kata apa, extra effort untuk patah balik dan tally balik dengan hardware yang baru tu semua, kena buat coding baru tu semua. Itu yang menyebabkan Xbox ni sebenarnya mungkin boleh jadi antara konsol yang pada saya orang akan belilah dalam masa 3 hingga 5 tahun, despite of mungkin dia lacking in terms of Xbox exclusivity kan. Macam PS memang game-game ni top notch lah, macam Spider-Man ke apa, Horizon Zero Dawn tu semua. So macam Xbox Series X ni, saya rasa kemenangan dia pada backwards compatibility. Korang nak main game sampai 500 games, diorang pun ada Game Pass tu semua, saya rasa berbaloi lah kan. Dan highlight yang kedua saya rasa in terms of typical SSD lah kot So loading time dia misal kata dalam tak silap saya
Final Fantasy 15 dia nak load lebih kurang 1 minit untuk Xbox One X. Tapi bila masuk Xbox Series X dia boleh load lebih kurang 11, 10, 13 saat sahaja. Nak cakap memang SSD memang laju, dan benda ni tak adalah perkara baru ke apa, sebab kat PC pun dah ada hardware SSD kan. Dan yang paling best untuk Xbox Series X dan juga Series S adalah kita boleh quick resume. Bermaksud misal kata kita mula-mula main game Tomb Raider, kita nak pergi kepada game yang kedua, which is misal kata Hitman, tanpa perlu tutup, tanpa perlu on balik konsol, lepas tu kena loading balik, tak perlu. Kita just tekan butang tu, kemudian daripada Tomb Raider nak pergi ke Hitman, dia kena tunggu lebih kurang 10-11 saat. Dia akan patah balik kepada save state kita pada waktu mula-mula kita tutup tu. Benda ni exactly macam emulator guys. Sama je. Kalau macam you guys ni memang hardcore emulator kan, korang tak perlu save. Kita just tekan save state sahaja pada emulator tu, kemudian dia boleh resume macam biasa. Tapi setakat ni itu sajalah kot yang kita dapat information berkenaan dengan Xbox Series X. Sebab lagi pun game Xbox Series X belum lagi keluar. So apa yang dia boleh test adalah setakat ni untuk bermain game Xbox One, Xbox 360 dan sebagainya. Dan so far memang cemerlang gila weh. Cumanya sekarang ni macam Digital Foundry cakap, dia kata kalau boleh lagi cun kalau macam game-game sebelum ni kita boleh unlock sendiri kita punya resolution, kita punya frame rate kan. Game lama kan, so sebenarnya boleh je nak push misal kata daripada 60 frames per second kepada 120 frames per second. Tapi itu adalah orang kata apa, kita kena test untuk masa-masa akan datang lah. So itu sajalah kot untuk video kali ini. Apalagi you guys nak tahu berkenaan dengan Xbox ke apa tu semua, video editing ke apa tu semua, korang boleh roger dalam ruang komen di bawah. Saya Cikgu Ulwan, seperti saya Tan.